लग वे बगल में दिखा सारपी बुरी तेंग लो नंके paling benda dulu. Wow, last minute po. Paling mana dulu? Mula lama. Lang dekat. Wow, lapu. Anda dulu aja. Oh, lecek arai anu. Ni ko. Dopil lah dia jo. Ha, pon ta iya lagi ya. Yo lagi. Paling mana dia lah. Nah, jalan gora. Dah. Aku nak tadi juga lah. Hmm. Nak tentang dia dah ambil tadi. Incer. Hei ka. Nda dana. Hmm? Dana. Nada. Tiang do. Tiang do jam. Ko da jap tha da jap tha nang lang tha. Nang lang pa mena. Hmm. Ra song de. Kilo. One, two, three, go. Inki, one, two, three, go. Inki do pi dia. Non sa solang tala arna misi lo. Tidak ding kita. Lihat mana angkat kok. Apa ni? Mie pun mepek yang tinggi buka. Kiri lor, macam ni. Walik apa?